seorang, welcome to Acap Enjoy Show. Nama saya Acap. Dan saya Joji. Untuk hari ni kita akan bercakap tentang V-Drum. Okay, So seperti yang ada di sini, Yang yang depan kita lah Acap, kita ada V-Drum, yang ni TD07 KB. TD07 KB dan yang ni pula dekat depan saya ni kita ada TD17 KBX. Okay. Yes. Dan sekeliling kita ni pun kita ada macam-macam V-Drum. So hari ni kita juga akan bercakap dan mengenali setiap satu model-model ni dan apa juga kelebihan V-Drum lah. Ya. So untuk kita start, saya akan tanya Acap lah. Satu soalan Acap. Satu soalan je ke? Banyak kot mungkin. Banyak kot. Apa kategori drum yang kita ada? So far yang kita ada dua kategori V-Drum, iaitu kita ada TD series dan VAD series. Okay. So TD series macam yang depan kita ni kan. So nampak dia design ni nampak memang macam dia pakai pad macam ni lah kan. Yang nipis macam ni memang sesuai, dia sesuai untuk kalau kita ada yang tempat kecil, yang tempat sempit kan. Space yang kecil, yang apa macam dalam rumah ataupun dekat space venue yang kecil lah, kalau yang macam gig kecil ke cafe kan, sesuai macam ni lah. So ada satu lagi VAD series tu pula, dia nama dia panjang sikit, dia V-Drums Acoustic Design. So macam nama juga, dia design macam acoustic drum. Memang besar sikit lah, memang size dia sebiji macam acoustic drum. Dan kita akan berkenalan dengan VAD lagi selepas ini. Okey, siap. Kita nak tanya lebih mendalam. So dengan electronic drum, apakah kelebihan dia dengan acoustic drum? Okay, pertama sekali dia bagus untuk silent practice. Memang asalnya pun dia buat digital drum ni, dia punya konsep dia adalah untuk silent practice. So walaupun kita ada banyak jenis drum kat luar sana, tapi in the end kalau untuk yang silent practice tu tempat yang dalam home practice kan. So digital drum adalah yang pilihan paling bagus lah, sebab bunyi dia pun tak sekuat macam V-Drum, tapi bila kita pakai earphone, kita cocok pada speaker, dia akan bunyi macam sedap jugalah, macam akustik jugalah kan. Okay, nombor dua yang bestnya, kita boleh custom kita punya sound sendiri. So kita ada banyak sound dan setiap modul dia ada jumlah sound yang tertentu. Dan daripada jumlah sound tu juga kita boleh edit dia, kita boleh tuning dia, kita boleh tukar dia punya size dia. So contoh kita nak size yang macam scratch ni, kita nak size 40 inci, ataupun yang splash ni pun kita nak punya splash lah, kita boleh kecilkan 1 inci kan. So kalau drum akustik semua, kalau kita nak beli, contoh kita nak drum yang bass drum besar sikit, kita kena beli tambah lagi. Kalau kita nak tambah satu lagi tom, kita kena beli tambah lagi tom kan. Tapi kalau kita dengan pad ni pun, contoh kita nak bunyi tom yang 14 inci kat sini, 12 inci sini pun boleh, tak ada masalah. Contoh pun kalau kita nak dia punya tuning tinggi sini pun, kita boleh tuning juga, tak payah beli drum set baru, tak perlu tukar skin pun. Jadi memang benda tak lama. Sekurang-kurangnya bila kita pakai stick macam ni, kita ketuk sekali macam mana pun, dia takkan cepat rosak lah. Bunyi dia sama lah juga. Bunyi dia sama juga. Dan yang bestnya kalau contoh hujan ke banjir ke apa semua, contohlah sejuk ke panas ke apa, benda ni takkan kendor dan tuning takkan lari lah. Jangan risau kan. Guna apa cak drum kit? Yes, drum kit. Yang macam ada dalam poket saya ni, kalau contoh kita nak pakai dia punya untuk stick rebound lagi, just ketatkan lah. Okey, dan kalau kita nak kurangkan stick rebound, kita kena just kendurkan je. Sama macam drum akustik, saya fikir tuning tak payah pitching semua, pitching tak payah. Tak risau. Pitching dia akan masuk dalam modul lagi. Dia akan masuk dalam modul. So semua tu kalau kita nak tukar dia punya pitch apa semua, kita pergi pada modul lah. Semua tu kan. Okay, tadi Acap cakap mengenai silent practice kan. So saya nak tanya, boleh tak kita guna speaker dan juga headphone dalam masa yang sama? Ya, tu tak ada masalah. Itu pun saja bergantung kepada modul masing-masing. Kalau contoh TD70 modul ni, kita ada phones out, which is kita yang kita pakai in-ear ataupun earphone lah. Dan dia juga ada yang main output untuk left and right. So yang tu kita boleh cocok pada speaker. So ada dua speaker, kita cocok lah, like both speaker, left and right semua. Output ni bergantung kepada modul yang korang pakai. So kalau contoh TD07 ataupun TD1 DMK, so yang modul TD1, dia punya main output dia ada kongsi dengan phone output. Tadi Acap ada tanya pasal customize drum kit kan. So saya nak tanya, dalam masa sama kita customize, boleh tak kita adjust setiap level dalam volume yang tersendiri? Boleh. Setiap model yang korang beli, yang V-Drums lah. Okay, boleh lain saya tak tahu. Okay, V-Drum, dalam tu dia ada mixer mixer biasa kan. Okay. So contoh kita nak bass drum tu lagi kuat, kita boleh kuatkan yang bass drum. Selalunya simbol lah paling bising kan Joji kan. So simbol paling bising, so simbol tu kita boleh kurangkan sikit dia volume, jadi kita boleh balance kan. Boleh sendiri. So digital drum ni dia bukan saja mengajar drummer untuk jadi drummer, dia akan ajar pengguna dia untuk jadi macam sound engineer. Dia boleh mixing sini, bass drum ni kuat sangat, dia kena kurangkan. Simbol terlalu bising, dia kurangkan. Contoh kalau snare dia kurang sikit, kita boleh naikkan snare dia, toms ke, hi-hat ke. Itu pun masing-masing. Dan kita boleh EQ juga by the way. So kalau bass drum terlalu boomy, kita nak kurangkan dia, kita boleh kurangkan dia punya bass lah.
Jadi kita boleh belajar macam mana kita nak EQ kita punya permainan kita sendiri. Saya ada soalan lagi, Cap. Banyaknya soalan. Macam drum yang di belakang kita yang ni. So, kita ada 5-piece drum. Okay, 5 piece. Snare, tom dengan the drum. Boleh tak kita add on one more macam another kit? Boleh, tak ada masalah. So kalau kita nak tambah satu lagi kick, kita boleh beli satu lagi kick. Guna model yang sama? Masih guna model yang sama. Kita beli je pakai yang those kabel yang apa, TRS kabel. Yang stereo kabel kita beli dia cocok pada modul, tak ada masalah. So, tadi kita dah bercakap tentang headphone kan. iPhone. So, saya nak tanya mengenai speaker. Speaker apa yang sesuai untuk B-drum? Okay, yang speaker untuk B-drum definitely bukan gitar M lah. Okay, sebab kalau gitar M, sebab gitar M ni dia sesuai untuk gitar je. Dan dia selalunya gitar M ni sebab dia macam memang design untuk gitar. Dan gitar dia dah ada colored sound. Dia dah ada colored sound. Dia memang sangat bunyi mid lah kan. Sebab itu, tapi drum ni pula dia ada bass drum yang ada low end. Dan kita ada cymbal yang ada high end. Okey, jadi kalau untuk drum kita cari apa speaker yang ada kata full range speaker lah kan. Yang untuk Urban Roller kita ada PM series. Okey, so PM tu maksudnya personal monitor. So kita ada PM 100 dan PM 200. Okey, satu lagi yang saya boleh recommend is actually the KC series. So KC series ni dia sebenarnya design untuk keyboard. Tapi sebabkan dia punya nature dia memang natural sounding, dia punya full range speaker, dia sesuai untuk B-drum juga. So case ni juga boleh pakai untuk gitar, boleh pakai untuk bass, boleh pakai untuk vocal, boleh pakai untuk alat muzik lain jugalah. Apa kategori B-drum yang kita ada, Cak? So sekarang ni kita ada, yang saya duduk ni is TD07 KB kan. Yang Acah duduk is TD17 KB. TD17 KBX ya. So bawah daripada TD07 kita ada TD1 DMK dan TD1 KB. Okey, TD1 DMK ni sebabkan kita punya market kita perlukan semua mesh heads kan. Maksud TD1 DMK telah didesign untuk supaya kita ada semua mesh head dan dia punya symbol dia pun boleh cuk semua. Apa tu, dan kita boleh letak double pedal juga dekat TD1 DMK. TD1 KB tak boleh. TD1 DMK boleh. Okey, so atas lagi kita ada TD07 yang bersama dengan Joji. Yep. Okey. Lepas tu daripada atas lagi tambah 10 digit. Okey, TD17 KB dan TD17 KVX. Okey, yang ni KVX. So KB punya tu memang tak ada hi-hat lah. Tak ada hi-hat dan bass drum ni macam biasa. So beza dia dah tak ada second crash ni je. Okey. Lepas tu kita atas lagi TD27 KB. Tu favourite Joji juga tu. Okay, dia besar. Dia macam 17 KBX. Pad dia is the new pad, the snare pad. And then saya suka rack dia. Rack dia pun cantik. Model pun cantik lah. So naik 27 KB, kita ada TD50 KB. Okey. Okey, TD50 ni kita ada dua model. So kita ada TD50K dan TD50KB. So beza dia pad je lah. Dan juga dia punya stand dia tu yang kalau KB punya warna silver, yang K punya dia jenis sama dia MDS brand kalau tak silap. Dia macam yang black itu kan. And atas dia kita ada, tadi dah sebut lah tadi. Tahu tak apa nama dia? VAD506 dan VAD306. Okey. So, nama VAD dua belakang ni kan. Nama VAD ni kita ada dua yang kita bawa dekat dalam Malaysia lah kan. Sebenarnya kat luar tu kita ada satu lagi VAD. Okey, so kita kenal dulu dengan VAD306. Okey, so VAD306 dia punya model dia sama dengan TD17. Okey, model memang TD17 pun. Dan tapi dia punya pad dia lain sikit lah. Dia macam setting macam cocktail jam tu kan. Joji kan nama dia kan. Yang Tama tu kan. Tama cocktail jam dia setting macam tu. So bass drum dia 18 inci. So memang semua pad dia memang kecil-kecil lah. Comel-comel lah. Tapi dia punya design dia macam setengah drum macam tu lah. Yang dus acoustic drum macam tu kan. Macam mini drum set juga lah. Okay, so masa kita ada VAD506 di mana kita boleh nampak dekat belakang saya ni. Kita nampak ni, so memang dia punya snare dia 14 inci. So tom dia 10 inci, 12 inci, 14 inci. Okay, hi-hat dia 12 inci. Lepas tu kita ada first crash dia 14, 16 dan rack dia paling besar 18 inci. Okay, satu lagi yang kita tak bawa tu nama dia VAD503. Okay, di mana kita tak ada middle tom dan kita tak ada second crash. Itu je beza je. Saya nampak VAD506 yang ni kita boleh customize lah macam mana susunan B-drum yang kita nak. Macam saya suka satu tom je. So saya boleh buang satu tom 10 inch tu, saya guna yang 12 inch tom. Boleh kan? Boleh, tak ada masalah. Just make sure bila kita tukar-tukar pad apa semua tu, make sure dia punya plug dia tu pasang dengan betul lah. Kalau tak nanti tak ada bunyi nanti. Itu masalah juga kan. Okay, Cak. Kita bercakap pasal beginner drum dulu lah, Cak. Okay, selain guna metronom, dia ada built-in metronom kan? Yes. So kita semua ada built-in metronom. Ada song built-in tak? Sebab saya nak main dengan lagu. Okay, TD07KB, TD07 punya model dia tak ada built-in song.
Tapi yang bagus ni yang saya suka pasal apa tu dia punya model, actually sebenarnya dia ada Bluetooth punya connection. So Bluetooth tu kita boleh pakai untuk apa connect pada smartphone ataupun iPad ke, ataupun komputer, kita boleh gunakan tu untuk sebagai main backing track ah. Contoh kalau ada backing track kat YouTube, kalau just buka YouTube, so connected to the Bluetooth kan. So main je lah. So to play as a backing track ah. Untuk yang Pentagon ni, so function sebenarnya Pentagon yang this icon is untuk apa ya, Jap? Ini coaching kan? Okay, itu nama dia coaching. So coaching ni contohlah kalau kita tak cikgu kan, ataupun kita just nak warm up. So coaching function dia bagus kalau kita nak building kita punya kita punya metronom kat dalaman kan. Beberapa function yang korang boleh gunakan untuk korang improve sebagai drummer. Okay, selain daripada metronom, kita juga ada silent metronom di mana dia akan bagi dalam 2 bar yang tak ada metronom ataupun 4 bar mengikut korang punya cita rasa. Dan satu lagi yang biasa kita boleh warm up, function yang saya suka tu di mana dia akan change up. Okay, so benda ni dia slowly akan naik. Contoh metronom kita start dengan 100 BPM. So kita nak ada slowly naik sampai 200 BPM. Yang tu dia boleh buatkan function macam tu lah. Kita start dengan 100, lepas tu dia akan slowly naik 101, 102, 103. Jadi lama-lama kita akan just kita akan max benda tu, kita boleh latih tangan kita ataupun kaki dan sebagainya. Kita boleh customize sound. Dalam user kit ni mesti ada banyak kan. So ada tak bunyi yang saya suka macam elektro, saya nak jadikan dia akustik, elektro, saya nak tukar sound, boleh? Okey, yang bagusnya kalau kita pakai yang beat drum siapa semua kan. Okey, contoh kalau kita nak bunyi akustik kan. Okey, bunyi akustik kita ada. Okey, kita ada bunyi elektro juga, bunyi digital juga, macam yang bunyi R&B, yang those trance, techno, semua bunyi-bunyi tu kita ada. Dan juga kita ada bunyi percussion. Okey, bunyi percussion kalau korang nak main percussion, contoh bongo, conga, semua tu ada juga. Maracas, shaker, semua pun ada. So, kita ada percussion, kita ada acoustic drum, kita ada digital drum, kita ada bunyi-bunyi digital, yang those 909, 808 drum machine, semua pun kita ada, dan macam-macam lagi. Jadi boleh layer juga kan? Boleh layer juga kan. Okey, yang this layer semua ni TD17 ke atas je kita boleh layer. TD17, TD27 dan TD50 punya model kita boleh layer lah. TD07 unfortunately kita tak boleh nak layer, tapi dia still bunyi dia pun kita still boleh boleh tuning lagi, kita boleh tukar dia punya bass drum pedal lagi, dan macam-macam lagi. Symbol size pun kita boleh tukar juga. So dia kita boleh edit lagi. Dia ada built-in effect juga lah kan? Yes, built-in effect, multi effect. Okay, TD07 pun memang dah ada built-in effect, reverb, nak room ambience, kita nak overhead pun kita ada, EQ pun kita ada. So yang tu dari TD07 pun memang dah ada dah. TD1 modul memang tak ada lah. Yang tu memang dekat dengan dia punya dengan dia preset je lah. Boleh tak with every drum kita guna untuk recording? Kita ada beberapa cara lah sebenarnya. Okay, cara pertama yang paling senang, kita ada interface apa semua. So ada yang stereo interface, ada yang 2 in 2 out semua kan. Okay, yang main output daripada modul tu kita masukkan je ke dalam channel 1 dengan channel 2. Lepas tu kita boleh record macam tu. Okay, just press record lah. Okay, so cara kedua is kita pakai yang printer cable. Saya panggil printer cable benda tu. So boleh dapat dekat kedai digital dekat luar sana yang terdekat dengan rumah anda. Yang tu plug saja kan. Just plug masuk dalam laptop korang, just download driver, then boleh jalan je lah. Lepas tu make sure benda tu detect sebagai sound module. Plus tips-tips penjagaan beat drum chat. Yes. Okey, iyalah tips penjagaan ni. Dia memang kalau kita tak main memang berabuk lah. So nombor satu yang kita hadapi is that bila panas sangat nanti kan, so dia punya dia pad ni dia akan start mengeras dan akan jadi hancur lah, macam jadi gara macam keropok itu kan. So kita akan cuba elakkan daripada direct sunlight lah, macam secara terus kan. Nanti dia akan rosak lah. Cara nak jaga kalau kita nak bagi dia bersinar macam baru, selap dekat atas ni yang ada getah, kita boleh selap kan. So kasih dia lembut balik lah kan. Okay, kalau kau rajin semua, just buka je. Okay, buka je drum head ni pakai drum key. Okay, just lah pakai kain lembap lah kat dalam tu, just lap je. Okay, drum rack pun kita boleh lap dengan kain lembap. Tapi janganlah celup dalam air sabun, nanti rosak dia punya dekat parts dia punya bahagian-bahagian dekat dalam tu kan. Yep. Nampaknya kita dah cover semua topik untuk episode beat drum. So jika anda mempunyai sebarang pertanyaan, silalah drop by all your comments. So Acap, kita akan berjumpa untuk next episode iaitu next episode Yes. So this is the first topic, which is a beat drum. Okay, next topic. Next topic kita ada pasal digital piano. So yang ni jadi kita specialist. So kali ni saya pula akan tanya banyak soalan pada Joji. So like, comment, share, subscribe. See you guys, bye bye, take care.